Bismillahirrahmanirrahim ila hadratin nabi al-mustafa rasulillah sallallahu alaihi wasallam sya'unillahi lahumul fatiha. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrabbil-azim wal rasulil-karim wal malaikatil muqarrabin. As-salatu wa salamu alayka ya sayyidi ya rasulallah. خذ بيدي قلت حيلتي أدركني لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. الحمد لله pada malam ini sama-sama kita bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala yang mengizinkan kita untuk bersama pada malam ini. Fajazakumullahu khairan kathira. Saya ucapkan kepada pengerusi dan imam terkuasa Masjid Al-Mustaghfirin di atas ruang yang diizinkan diberi pada saya untuk sama-sama kita memuhasabah dan merenung dalam sebuah kitab yang disusun di bawah tajuk hati tempat pandangan Allah Subhanahu wa taala. Bagi yang ada kitab buku, kita tengok pada muka surat 3. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, kun fid dunya ka annaka gharib au abirus sabil. Kun fid dunya ka annaka gharibun atau abiru sabil. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Hadis ini diriwayatkan daripada Al-Imam Al-Bukhari radhiyallahu ta'ala anhu. Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis ini memberi suatu pedoman kepada kita bagaimana selayaknya kita hidup di atas muka dunia. Nabi sallallahu alaihi wasallam cakapan dan ungkapannya disebut dengan jawami'ul kalim. Yang dimaksudkan dengan jawami'ul kalim, cakap yang sedikit maknanya mendalam. Itulah sabdaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadis ini sangat pendek. Tetapi kalau kita mendirasahkannya, kita mengkaji, kita membaca, kita merenung, maknanya sangat mendalam. Nabi sebut kun fid dunya ka annaka ghariba. Hiduplah kamu di dunia
ka'annaka gharib, seolah kamu seorang perantau. Hiduplah kamu di dunia seolah kamu seorang perantau. Perantau ni iaitu orang yang pi ke negeri orang merantau. Kalau dia merantau, dia mesti terikat dengan kampung halaman. Maknanya dia pi ke negeri mana pun, ke corak rantau mana pun, negara mana pun, tetap dia nak balik. Ke mana perantau, tetap dia nak balik. Pasal apa Nabi SAW sebut dunia ini ialah tempat yang kita mai seperti kita merantau? Sebab kita ada negeri asal, iaitu akhirat. Asal-asal kita ialah syurga. Sebab abuna Adam, bapa kita Adam dan ibu kita Hawa berasal daripada syurga. Mengerti kita semua ialah orang-orang sana. Jadi bila mana kita mai ke sini, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, jadilah, jadikan diri kita seolah kita orang dagang ataupun perantau. Perantau ni tuan-tuan, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, setiap detik dan masa dia akan teringat negeri dia. Setiap masjid dan setiap detik dan ketika dia akan teringat kampung halaman dia. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Itu perantau. Maksudnya dia akan teringat tempat dia nak balik. Lambat laun tetap akan datang masa untuk kembali ke kampung. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ha, itulah yang dikatakan perantau. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Orang nak balik ni tuan-tuan, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, saat bila paling dia teringat? Saat bila paling dia teringat kampung? Malam nak balik. Esok nak balik, malam tu teringat semua nak balik. Contoh, kita pergi Mekah. Nak pergi Mekah ni, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, kita buat kunuri, kita buat tahlil, kita buat doa selamat, buat kunuri nak pergi. Hati berbunga-bunga nak pergi. Kita pun turun rumah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, masuklah kereta. Rumah tu tak mau lah. Hanapi lah tempat Hanapi tu, iaitu Mekah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dalam perjalanan, tu teringat, tu tempat Hanapi tu, Mekah. Kampung ni tak ingat lah. Yang nampak sana. Sampai-sampai di Mekah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, maka kita pun menjalani ibadat sepanjang berada di Mekah. Seronoklah di Mekah. Seronok ni, seronok sebab dah sampai hajat yang sebegitu lama nak pi dah sampai. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kira bahagialah, seronoklah. Lepas habis di Mekah, berkunjung pula ke Madinah. Seronok lagi di Madinah. Ziarah ke makam Rasulullah. Duduk di Mekah beberapa hari, hidup di Madinah beberapa hari, sehinggalah masa dah sampai nak balik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Lagi 3 hari, lagi 2 hari, lagi sehari,
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bila dah habis, bila dah habis, habislah kerja ibadat di Mekah Madinah. Waktu tu nak balik ke tak mau balik, memang kena balik. Allahumma salli ala Muhammad. Memang kena balik. Arab Saudi tak bagi, duk dah. Kena balik. Tiket pun kita beli dah, kita kena balik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Selalunya macam itulah. Kecuali kalau ada special case yang menyebabkan dia tertunda untuk balik. Pengalaman orang ni bila mana dah habis kerja nak kena balik, dia akan buat persediaan pula nak balik. Assalamualaikum Muhammad. Hal tak beli lagi untuk anak-anak, mak, ayah, kita nak beli pula lah. Nak balik. Bank happy 2, beranak jadi 3, beranak jadi 4. Tu persediaan nak balik. Faham tak? Begitulah kita mai ke dunia ni. Mai ke dunia ni, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bila dah kita mai, semua kita tahu kita akan balik jumpa Tuhan. Bila nak balik jumpa Tuhan, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, apa kita buat? Persediaan, bekalan. Daripada tak ada bekal sampai bertambah bekal. Macam orang pergi Mekah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, daripada beg bawa 1-2 beg, jadi 2 tambah 3 bertambah 4. Pasal barang banyak beli, nak kena bawa balik. Betul, kawan pun bakal tegur. Beranak beg no. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Pasal orang tahu orang tegur. Beranak beg no. Tuan-tuan, cuba tanya, buat pertanyaan dalam diri. Baik kita bertambah eh. Han nak balik jumpa Tuhan. Takut-takut, han ingat takut ni, soalan Nabi Muhammad. Takut-takut. Kita dah rasa ada baik. Tuan-tuan, takut-takut baik kita kosong. Apa dia maksud beg kosong? Kita beramai, kita buat amal soleh, tapi Tuhan tolak. Na'uzubillah min zalik. Tuhan tolak. Duk rasa tak apa, duk rasa banyak. Dah semayang daripada umur 15 tahun sampai umur 65, kira banyak dah. Duk semayang tak tinggal-tinggal. Contoh bersedekah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kita rasa macam dah banyak bagi. Takut-takut sampai-sampai depan Tuhan, buka-buka beg kosong. Pasal apa? Tuhan tak terima. Na'udzubillah min zalik. Nah, tuan-tuan, tu ialah masalah sayyidina Muhammad. Pengalaman kalau kita jadi perantau. Saya kerap kali bila mana kita bermusafir, pergi ke Mekah ke, pergi ke mana ke, tuan-tuan mungkin pengalaman macam saya juga. Bila kita nak pergi, nak berjalan, kita pergi check-in di kaunter, kita drop bag kita, tuan-tuan, lepas tu kita berjalan. Bag nak ambil di mana? Di destinasi tu. Bila sampai di sana, setiap orang dia kira nak cari beg dia ke beg orang, saya tanya. Tak ada orang peduli beg orang, dia peduli beg dia ya. Betul ya? Kalau beg dia 3, dia cari cukup dah 3. Kalau beg dia 4, dia cari cukup dah 4. Kalau beg dia 5, dia cari cukup dah 5. Itulah kita di akhirat esok. Kita tak peduli orang, kita kira kita ya. Salah selamat. Hak aku bawa,
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, hakku bawa cukup lah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sebab tu kadang-kadang kita tak perlu bimbang di airport. Kadang-kadang kita nak masuk tandas, beg tak luang tak apa, tak tentang kerusi-kerusi tu kan. Pasal apa? Sebab setiap orang tak peduli beg orang, setiap orang peduli beg dia. Ghalibnya tak ada orang curi ya. Ghalibnya kita tak tentu, kita keluar tandas, beg tetap ada. Pasal logiknya orang tak fikir beg orang, orang fikir beg dia saja. Ha, begitulah di akhirat. Setiap orang akan teringat dia dengan Tuhan. Sebab itu Sayyidina Aisyah radhiyallahu taala anha, ketika Nabi habaq kata di akhirat esok, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, setiap orang itu bertelanjang bulat tanpa pakaian. Kata Sayyidina Aisyah radhiyallahu taala anha, ihmalulah Rasulullah. Nabi kata ketika tu setiap orang tak buli, orang malu, tak tahu. Sebab dia terfikir tentang amal dia hak nak jumpa Tuhan. Tu ya. Setiap orang, Rasulullah SAW tak buli, hai orang, hang telanjang ke, hang, aku tak tahu orang yang aku tak, aku dengan Tuhan macam mana ni hari ni. Tuan-tuan, tu yang dikatakan hari balik jumpa Tuhan. Bila disebut kun fi dunya ka annaka gharib, jadilah kamu di dunia seperti kamu perantau. Orang pernah tanya kepada Al-Imam Ibn Hazmin radhiyallahu taala anhu, macam mana pada saat seseorang itu nak balik jumpa Tuhan, pada malam nak balik jumpa Allah, maknanya esok nak mati, malam tu macam mana? Orang bertanya kepada Al-Imam Ibn Hazmin radhiyallahu taala anhu, macam mana malam nak balik jumpa Tuhan? Kata Al-Imam Ibn Hazmin radhiyallahu taala anhu, seperti seorang yang bermusafir malam nak balik jumpa keluarga. No? Orang bermusafir malam nak balik jumpa keluarga. Allahu akbar. Ha, ni rasai bila mana kita bermusafir nak balik jumpa keluarga, rasa macam itulah malam yang kita esok kita mati. Allahumma salli ala sayyidina. Sebab itu tuan-tuan, di antara tanda-tanda orang yang mati syahid, ketika mana Rasulullah Sayyidina Muhammad dia nak mati, turun ayat mata dia, keluar ayat mata dia. Tuan-tuan, pasal apa? Macam-macam rasa. Antaranya apa? Rindu. Rindu nak balik jumpa Tuhan. Sebab itu tuan-tuan, Kaabah tu kiblat yang kita menghadap bila kita semayang. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Orang yang tengok Kaabah buat kali pertama, tak pernah tengok, selama dulu tengok dalam TV je, dia tengok gambar je. Bila mana tengok Kaabah depan mata, ya, antara tanda seorang tu Allah terima dia jadi tetamu dia, tengok-tengok Kaabah menangis. Tengok-tengok Kaabah menangis. Itu tanda Allah terima kehadiran dia. Sallallahu Muhammad. Tanda yang kedua, tanda seseorang itu mati syahid, mati tersenyum. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Matinya tersenyum. Begitu juga orang yang sesaat dia menjadi tetamu Allah Subhanahu wa taala, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tanda Allah terima dia menjadi tetamu Allah, tengok-tengok Kaabah, senyum. Allah Kaabah, senyum. Tak menangis-menangis, tak senyum-senyum. Ada sekali tu saya tengok jemaah kami tu, dua lelaki bini,
Turun tangga, sana Sayyidina Muhammad tengok-tengok Kaabah. Suami dia tengok-tengok Kaabah, ya Allah Kaabah, menangis. Yang si isteri senyum, Allah Baha Kaabah. Yang si suami tu nangis, tak mampu nak melangkah. Yang bini tu kata, abang jom lah abang nanti, resat. Yang abang tu kata nanti resat, yang si isteri tu nak pilah. Tanda apa? Hak suami pun Tuhan terima sebagai tetamu dia, hak si isteri pun Allah terima sebagai tetamu dia. Tuan-tuan, ya begitulah orang yang nak mati jumpa Tuhan. Nak mati ni subhanallah, kalau keluar air mata ataupun senyum, tanda Allah terima dia hidup di atas muka dunia jadi hamba dia. Tuan-tuan, ataupun ada orang yang Tuhan bagi dia mati, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, peluh. Peluh tu tanda apa? Peluh tu tanda hidup. Tanda hidup. Walaupun orang kata dia mati, sebenarnya dia hidup. Sebenarnya kita mati, kita akan hidup. Mati untuk hidup. Mati tu istilah sebab berpisah di antara roh dan jasad. Tapi lepas mati, kita tak mati. Lepas mati, kita hidup. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Hidup tu, ialah hidup untuk selama-lamanya. Hidup yang tak ada mati-mati dah. Dan ni, inilah yang Tok Guru duk cakap. Inilah Tok Guru duk sebut. Tiba-tiba berlaku dalam satu peristiwa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Satu orang tu, subhanallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, dia mati, Allah muliakan dia, Tok Guru dia mandikan dia. Payah oh tuan-tuan, oh. Orang mati, Tok Guru mandikan. Dia mati, Tok Guru dia mandikan dia. Tengah Tok Guru duk mandi, duk gosok ni, tiba-tiba, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, tiba-tiba tengah Tok Guru duk gosok-gosok, dia pegang tangan Tok Guru dia. Kalau kita melompat, salah sini Muhammad, orang semua tengok, dia pegang tangan Tok Guru dia. Tiba-tiba Tok Guru dia kata, Tak apa, aku tahu hang tak mati, aku tahu hang hidup. Cuma berlaku ke hang ialah berpindah daripada satu alam ke alam yang lain saja. Aku tahu, lepas. Dia lepas. Itu kenyataan, pernah berlaku. Dia nak habak apa? Dia nak habak kata, betul Tok Guru kata, hari itu Tok Guru mengajar, lepas mati, aku tak mati, aku hidup. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Lepas tu tuan-tuan, apa takut pada mati? Sebab lepas mati kita hidup. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Cumanya pasal apa takut nak mati? Cuba abang. Takut nak mati sebab dosa banyak. Takut nak mati sebab macam-macam. Dosa banyak, amalan tak ada lagi. Itu yang tak mau mati kan? Kita ni kena jadi lah pukul 8:57. Kalau malam ni sagi pukul 11 suku kita mati, saya nak tanya kita-kita ni, sanggup tak? Kalau malam ni 11 suku, malam ni lah mati, mau lagi, sanggup tak? Tu pakai tak jawab sebab tu fikir. Kita kena jadi bila-bila masa saja Allah panggil, kita sanggup menyahut panggilan dia. Kita kena jadi macam orang nak lapi Mekah, soalan Sayyidina Muhammad, pihak agensi telefon boleh bersiap. Siap barang, siap semua. Sebab bila-bila masa saja panggilan. Pernah macam tu kan? Macam tu kita kena jadi. Kita kena hidup tanpa muka dunia ni. Kalau kita hidup malam, kita kena berasa ish malam ni pun mati. Tengok-tengok tak mati lagi, jaga-jaga subuh, alhamdulillah. Kita tempuh pula siang,
dalam sari kita tempuh tu, kita kena kata, hai hari ni berhati. Sampailah asap. Eh, asap ni hari mati apa? Asap ni tak maghrib lagi ni. Sampai menjelang maghrib, alhamdulillah tak mati. Maghrib pula, eh malam ni apa mati. Kita macam tu lah. Bukan hidup tak pikir-pikir mati. Hidup tu hidup ya, tak pikir mati. Dalam kepala otak ni, eh aku ni kalau rumah ni aku besar lagi, okey kot. Dia fikir lagi. Lepas tu buat rumah melana sikit punya besar. Dengan yakin nak duduk rumah tu. Eh boleh yakin no. Masalah Sayyidina Muhammad. Entah-entah tak ada duduk bah. Boleh jadi. Kalau duduk tu bonus, boleh duduk rumah tu siap. CF orang bagi tu bonus sebenarnya. Sebenarnya, hey, dan kedak ni nak buat pun sikit punya lama, nak tunggu CF pun sikit punya lama, tiba-tiba boleh duduk. Alhamdulillah boleh duduk. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ya tuan-tuan, subhanallah, masya-Allah Sayyidina Muhammad. Tu Nabi suruh jadi kun fid dunya ka'annaka gharib, jadilah kamu di dunia seolah kamu orang dagang, orang perantau, makna kamu ada kampung halaman yang kamu akan balik. Tu Nabi suruh jadi. Kita tak tahu tuan-tuan panggilan balik bila. Naik motor kena mengucap la ilaha illallah, takut naik motor tu lagi belaga habis balik. Naik kereta kena mengucap. Nak tidur malam kena mengucap. Nak lintas jalan la ilaha illallah. Tu saya entahlah saya mengucap la ilaha illallah. Sebab kita tak nampak saya lori main belah kanan ke kereta main belah kiri, tak nampak. Golipnya orang mati ni tak nampak. Tuhan tutup anak. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tuhan tutup hat nak melambai kita tak nampak. Tu yang orang bercerita bila mana masuk dalam kubur. Ini cerita Imam Sayyuti rahimahullahu taala. Imam Sayyuti cerita sebut dalam kitab dia kalau sayyidina Muhammad. Seseorang tu bila mana dia turun kubur, malaikat tanya 5 soalan, lepas jawab langsunglah habis. Allah Sayyidina Muhammad, kecuali kalau tak dapat jawab. Bila malaikat tanya dapat jawab, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, dia pun habislah jawapan tu. Pergi jumpa ramai tunggu kawan-kawan dia, masya-Allah Sayyidina Muhammad, tu imam, tu siah mati sebelum tu, jumpa semua. Masya-Allah. Dan lepas berbicara dalam kubur, berbagai-bagai pertanyaan dia bertanya. Kawan had dah mati tu tinggal bini, tanya bini aku orang nikah. Ish. Bini yang nikah dah. Siapa nikah? Tu imam. Loh. Pun nikah dah. Lemah banget. Contoh Malaysia lah, siapa PM? Alah PMX. Oh no, dapat kat dia, dapat kat dia. Hang, aku nak, hang tu hang mati. Hang mati kenapa? Aku hari tu ni, aku nak pergi ambil anak sekolah. Keluar dah lah. Sampai di simpang tu, aku kona kanan, aku tak nampak lori tu. Pam, mati tentu lah aku. Tu cerita dalam kubur. Tuan-tuan, subhanallah, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ni ialah perjalanan terakhir. Allahu Akbar. Ya, tuan-tuan, sebab itu naik kenderaan ada doa dia.
Subhanalladzi sakhrana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Doa naik kenderaan di belakang sekali, wa inna ila rabbina lamunqalibun, dan kami Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, kepada Tuhan kami, kami akan kembali. Wa inna ila rabbina lamunqalibun tu apa dia? Itulah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kalau naik kenderaan, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, last kali inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, tak baca dah doa naik kenderaan kot. No? Tapi oleh kerana tak mai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, tapi mai dengan wa inna ila rabbina munqalibun, tu boleh naik kenderaan baca doa tu, tak faham pula. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, tu di antara rahmat Allah kot. No? Rahmat Allah. Kalau naik kenderaan macam saya katalah, subhanalladzi sakhkharana hadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ilaihi raji'un, tak baca dah doa naik kenderaan. Pasal apa doa naik kenderaan tu ialah wa inna ila rabbina lamunqalibun, sebab kenderaan ialah punca mati. Kenderaan punca kita mati. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Saya tak ada arah. Kalaulah boleh pergi Kuala Lumpur, tak naik ke Batabang, rasa. Tapi nak buat macam mana? Kena naik ke Batabang juga. Naik ke Batabang ni takut. Saya pernah tanya guru kami Maulana Husin, dia lagi kerap naik Batabang. Minggu ni naik, minggu depan naik, naik ke Batabang. Maulana tak takut ke naik ke Batabang? Takut, kata dia. Takut. Tapi dia kata duduk tengok kemalangan kat bawah, kat atas tak apa ada. Betul ya? Kemalangan kat bawah saja, atas jarang ada. Tapi kalau berlaku kali jangan. Allahu Akbar, tuan-tuan. Tapi duduk heran, duduk atas kapal terbang balik pakai skirt tu kat mana? Betul ya? Kalau mati jatuh dalam maksiat, mati dia mendedah aurat. Allahu Akbar, subhanallah. Ada orang yang kapal terbang tak semayang. Tak mayang. Kenapa tak mayang? Tak apa lagi sampai pergi qada. Nak qada sat lagi. Kalau jadi apa-apa ke Batabang ke? Tuan-tuan, sebab itu orang yang ingat mati dalam sehari semalam 24 kali, dia orang tu bahagia. Kita kena sehari semalam ingat mati 24 kali. Allahu Akbar. Qala aw abiru sabil, ataupun jadilah orang yang hidup di dunia seperti orang yang melintas di jalanan saja. Macam kami nak mai ke Penang ni, kita kena lalu di Musalla Sayyidina Muhammad, lalu di Gurun, lalu Sungai Petani. Jadi lalu orang nak pergi Kuala Lumpur, lalu di Bertam, lalu di Bukit Merah. Berhenti di RNR ni, nak duduk di RNR kah? Saya tanya. Berhenti di RNR untuk qada hajat, untuk mandi, untuk makan. Lepas tu nak terus balik dalam perjalanan? Terus lagi perjalanan, bukan berhenti di RNR, nak duduk di RNR. Tak ada lah. Orang kata tak terus perjalanan, tak lah. Nampak rumah tadi. Teruk sangat. Jadi begitulah kita ni, hidup di dunia ni, ialah seperti kita lalu di jalanan saja. Tuan-tuan, begitu mendalam Nabi SAW memberi pedoman hidup di atas muka dunia. Tuan-tuan, jadi buatlah persediaan nak balik jumpa Tuhan. Assalamualaikum Muhammad. Kena gigih, kena bersungguh, sebab masa tak ditentukan. Kalau ada time, alhamdulillah. Tapi kalau tak ada, buat persediaan. Pasal apa saya kata ada time? Ada orang Tuhan bagi tahu dia nak mati. Ghalibnya orang yang nak tidur malam membaca suratul mulk. Allah bagi isyarat. Apa isyaratnya? Duk baca setiap malam dan malam-malam dia ingat. Mula-mula kita baca, kita tengok. Kita tengok, lepas tu kita baca, lama kita ingat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Lepas tu tak tengok Quran pun dah ingat. Tapi malam nak mati ataupun masa nak mati, nak baca tak boleh. Bila baca tak boleh tu kena faham, sampai dah apa. Tu saya dah cerita tu, satu orang tu imam tu, entah macam mana takdir dia, dia koma. Bila dia koma, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, anak-anak dia telefon balik. Pakai balik anak-anak. Tengah-tengah bila balik anak-anak ni pakai baca Yasin. Pakai baca Yasin. Nengkong anak-anak amai baca Yasin. Tengah-tengah baca Yasin, dia sedar. Sedar-sedar ni dengar orang baca Yasin, bangkit duk. Pasal apa? Baca Yasin ni takut lah. Orang baca dekat orang nak mati. Bangkit duk. Orang buat apa ni baca Yasin lah. Oh takut lah. Tapi dia kata nanti. Baca suratul mulk sah. Dia baca, dia minta nak baca suratul mulk tabarakal ladzi. Baca-baca sampai habis dia ingat dia tak mati lagi. Sampailah dia hidup. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tu kata karamahnya, bacalah suratul mulk ketika nak mati. Ketika nak mati, nak tidur tu baca. Jadi orang yang tak keluar dah, berarti dia sampai masalah. Subhanallah. Jadi kadang-kadang Allah bagi kepada orang yang mengamalkan surah ni karamah, iaitu pemberitahuan bahawa masa mati dah sampai. Jadi oleh kerana kebanyakan kita tak tahu waktu dan masa dia, buat persediaan sepanjang masa. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengizinkan kita untuk mati dalam iman. Moga-moga Allah Taala izinkan kita untuk mati dalam husnul khatimah, dan kita buat persediaan yang baik untuk balik berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Wa qina adhaban nar. Wa qina adhaban nar. Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin.